Assalamualaikum guys, selamat pagi. Alhamdulillah hari ni kita dapat order kawasan Tanjung Lansat, Masih Pinang Johor guys. Ok, projek touchscreen construction. Tak tahu buat apa ni, kilang makanan ni dia. Kilang makanan pun excellent excellent ni makanan ni. Kilang makanan. Ok, kita dah call ni tadi. Masa ni kita tunggu dia orang datang dulu. Tak tahu buat kerja apa guys. Ok, nanti kita sambung lagi lepas ni. Ok guys, kita pun macam mati. Kalau yang lain ada 5,000, 4,000 berarti dia kongsi river lah, kongsi 2 satu lebih 2 memang aku kasi buka.
Sambung, sambung, sambung. Boleh ya? Bawa pegang, bawa. Okey. Ni lori sini apa ni?
guys.